Hai, Assalamualaikum. Okay, kali ini cikgu nak share cara buat cekodok pisang yang lembut gebu dan rangup di luar, lembut di dalam. Ha, berapa kali nak ulang. So, jom kita mula. Sebelum tu kita tuang air dulu. Haus. Okay, first kali kita kopek pisang. Tak kisahlah kopek ke, buka ke, apa ke. Yang penting pisang tu keluar daripada dia punya kulit. Okay, cikgu gunakan 5 biji pisang. Kalau you all suka lebih, you all boleh letak lebih pisang, okey? Okey, lepas tu kita lenyek-lenyekkan pakai garfu. Okey, pisang cika ni, dia belum betul-betul lembut. Selalunya pisang tu buat cekodok, lagi sedap kalau dia dah benyek. Benyek tu maksudnya dah terlampau masak, so dia akan rasa manis pisang tu. Tapi sebabkan cika nak buat juga, cika gunakan jugalah yang belum benyek ni. So cika penyek-penyekkan dia guna garfu macam ni. Okey, pisang kita dah siap penyek-penyekkan. Lepas tu kita nak masukkan bahan seterusnya. Bahan seterusnya kita masukkan gula. Cika masukkan dalam 6 ke 7 sudu. Actually satu bekas tu cika nak masukkan semua, tapi sambil tu cika nak kira. So dapat 6 ke 7 sudu gula, gula biasa. Kalau suka manis boleh letak 10 sudu. Kalau rasa macam nak manis-manis, manja-manja je, okey 7 sudu dah cukup. So kita kawalkan dia sampai dia sebati. Yang pisang tak perlu benyekkan terlampau halus tau. Kasar-kasar pun okey supaya kita rasa pisang dia nanti. Alright, bahan seterusnya kita masukkan tepung. Tepung cika masukkan dalam 5 ke 6 sudu. Okey, bahan seterusnya cika akan letak baking soda. Baking soda ni fungsi untuk gebukan dia, lembutkan lagi kita punya cekodok sebab kita gunakan tepung kan. Jadi kita kena letak baking soda, cika letak 1/4 sudu kecil. So kita kacau-kacau sampai semua sebati. Okey, tepung kita tadi dah sebati. Jadi kita kacaukan lagi sikit. Lepas tu kita dah hampir siap. Dah siap, kita boleh buat penyedap untuk goreng pula. Masukkan minyak dalam kuali. Tips dia, minyak kena banyak ya untuk goreng cekodok, supaya cekodok kita masak serata. Jadi kita tunggu minyak kita panas. You all nak guna tangan pun boleh, nak guna sudu pun boleh. Okey, kalau guna sudu macam ni saya tunjuk, kita masukkan kita punya cekodok dalam kuali. Make sure minyak panas ya supaya baking soda tadi dia naik. Jadi kita punya cekodok tu akan jadi gebu dan lembut. Okey, kita balik-balikkan cekodok. Lepas tu nanti cikgu nak ajarkan tips macam mana kita nak dapatkan bentuk bulat-bulat cekodok yang cantik. Okey, tips dia macam ni. Cikgu gunakan penapis untuk guling-gulingkan dia. Kalau kita guling-gulingkan dia, kita akan dapat bulat dan comel lah. Tapi kalau kita tak buat, kita akan cekodok kita akan bentuk penjong-penjong. Maksudnya penjong sana, penjong sini. So kita buat macam tu. Kalau tak ada penapis tak apa, pakai sudi pun boleh. Kacau-kacau-kacau-kacaukan dia, bulatkan dia. Okay, make sure minyak banyak untuk buat macam ni, pusingan macam ni. Lepas tu nanti cikgu akan tunjukkan beza kalau kita buat yang macam dalam video ni dengan kita tak buat macam dalam video ni. Okay, nanti cikgu akan tunjukkan.
Okey, cok godok kita dah nak siap. Kita boleh angkat dan teruskan. Okey, ni cik nak tunjukkan bezanya. Sebelah kiri yang tak buat pusingan macam kat dalam kuali tadi, yang sebelah kanan tu bila kita buat pusingan. Okey, tak kisah macam mana rupa dia. Kalau yang nak penjong ke apa ke, janji kita boleh makan dan rasa dia sedap. So kita boleh hidangkan dekat atas plate dan lepas tu kita boleh makan. Okey, itu saja untuk kali ini. Terima kasih.